Agaknya dah pukul berapa eh? Okay. Dah pukul 8? Kena siap cepat ni. Kenapa lambat sangat Nurul ni? Dah pukul 8 dah. Mungkin dia ada hal kot. Sorry lambat korang. Ish, kenapa lambat ni Nurul? Lama tau kita orang tunggu. Sorry lah. Jomlah kita masuk kelas. Baiklah, saya harap kamu semua faham. Boleh bersurai. Bangun. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Nanti kita pergi rumah Amanda nak. Nanti kita pergi rumah Amanda buat projek tu sekali. Okey, boleh. A few moments later. Amanda, kami dah sampai. Masuklah. Kisha, bila kita nak mula? Tanya Nurul. Jomlah kita mula sekarang. Tolong. Hai. Yeay, dah siap. Bye Amanda. Bye. Elsa, do you want to be the snowman? Kisha, awal sampai? Mestilah. Mana Amanda? Lah, tu Amanda. Awalnya. Assalamualaikum, murid-murid. Bangun. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam, boleh duduk. Baiklah, semua dah siap? Ya, cikgu. Baiklah, kumpulan pertama sila datang ke depan. Assalamualaikum semua. Kami akan mempersembahkan projek, iaitu cara penggunaan gadget. Baiklah, semua boleh pergi rehat. Bangun. Terima kasih, cikgu. Korang, Cikgu Siti panggil. Ha, sini. Oh. Cikgu. Ha, jom. Cikgu nak ambil nombor giliran jap. Giliran kita nombor 5. Giliran kita, pergi cepat. Assalamualaikum semua. Hari ini, kami akan menerangkan tentang cara penggunaan gadget yang betul. Kamu semua ada pengajaran tak? Ada, cikgu. Kita perlu menjaga had masa semasa menggunakan gadget. Ia akan menjejaskan kesihatan dan merosakkan kesihatan pada otak kita. Bukan itu sahaja. Gadget juga membuatkan kita lalai kepada keadaan sekeliling.